Okey, hari ini saya ada cerita sedih. Tolong sangat-sangat dengan sampai habis kalau nak ambil pengajaran. Siapa pernah dengar seorang rakyat Malaysia yang tersilap sedekah RM200 kepada kawannya yang berada di Syria? Sampaikan dia kena humban dalam penjara selama 2 tahun atas akta SOSMA tahanan tanpa bicara. Beliau ialah Tuan Muhammad Zulkifli, mentor saya dalam bisnes, kewangan dan juga kehidupan. Masa kena tangkap pada 30 Oktober 2018 tu, beliau terpaksa tinggalkan seorang isteri yang tak bekerja untuk menguruskan 8 orang anak secara bersendirian tanpa ada suami di sisi. Okey, kalau anda belum kenal, beliau sebenarnya seorang penulis buku dan banyak berkongsi ilmu kewangan sejak dari tahun 2008 lagi di blog beliau. Yang lebih menyedihkan, semua akaun bank beliau kena beku. Aset-aset untuk berniaga seperti laptop, phone dirampas untuk tujuan siasatan. Tujulah pada waktu tu, beliau ada emas yang berjumlah keseluruhan sekitar 1 kilogram yang telah dikumpulkan.